Kau tak mau tarik balik pun keluar sekejap lah. Rehat sekejap. Ha. Speaker, maafkan saya. Saya meminta dia tarik balik kenyataan penyamun. Kenapa biadab tak keluar? Kenapa biadab tak keluar? Yalah, kerana kenyataan itu dibuat oleh Yang Berhormat Rau. Ahli-ahli Yang Berhormat, jangan bazir masa lagi. Dua-dua keluarlah Jalutong sama Rau keluar. Speaker, kenapa perlu saya keluar? Perkataan kenapa? Saya minta Arau diperintah keluar. Dua-dua keluar sekejap. Ah, jangan bazir masa lagi. Arau dan Jalutong boleh pergi rehat sekejap.